Pihak Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB melaksanakan prosedur operasi standard lebih ketat di sebuah kendaliannya menjelang Aidilfitri. Ke arah itu, 350 anggota polis bantuan ditugaskan bagi memastikan pengguna mematuhi SOP yang ditetapkan. Ketua Kawalan Operasi KTMB Khair Johari Ishak berkata pihaknya akan melaksanakan pemantauan di pintu masuk dan juga platform bagi memastikan hanya individu yang mempunyai dokumen sah dibenarkan merentas negeri. Pemantauan yang kita buat di semua stesen, kita pastikan semua di pintu masuk di semua stesen. Apa yang kita laksanakan seperti mana di KL Central, kita telah pastikan bahawa semua pintu-pintu masuk ke stesen untuk menaiki train dilaksanakan mengikut apa yang kita buat seperti di KL Central, di mana aturan untuk penumpang menaiki train mestilah membawa dokumen-dokumen yang ataupun permit daripada PDRM untuk memberi kebenaran mereka merentas negeri. Beliau berkata demikian selepas melakukan sesi pemantauan pematuhan SOP penumpang di KL Central.